Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all my students. Okay, today we are going to continue chapter 2, organic chemistry. Okay, which is the carbon compound. Okay, kita dah belajar minggu lepas 2.1 type of carbon compound. So hari ini kita akan continue 2.2 homologous series. Alright, so some keyword you have to familiar with. Okay, so during the previous lesson you dah belajar mengenai what is hydrocarbon, inorganic carbon compound, non-hydrocarbon, organic carbon compound, saturated and unsaturated hydrocarbon. So untuk 2.2 you akan jumpa alcohol, alkane, alkene, alkyne, carboxylic acid, ester and homologous series. Alright, so kita akan go through one by one. Okay, so 2.2 homologous series. Okay, so the first one, what is homologous series? So there are millions of organic compounds known so far. So dah banyak berjuta-juta jenis organic compound yang kita dah jumpa sekarang. So in order to study the physical properties and the chemical reaction of organic compound, they are classified into groups of compound which known as homologous series. Jadi untuk memudahkan kita untuk belajar mengenai sifat-sifat kimia dan juga sifat-sifat fizik semua organic compound, kita pun classify lah compound-compound ni mengikut group dia. Kita panggil dia homologous series, macam family lah, keluarga-keluarga dia. Okay, so ada berapa banyak keluarga? How many homologous series dalam carbon compound? Okay, so you akan belajar untuk SPM ada 6. Okay, so they are alkane, alkene, alkyne, alcohol, carboxylic acid and ester. Okey, ni 6 ni dalam you punya textbook muka surat 71. Okey, ada alkane, alkene, alkyne, alcohol, carboxylic acid and ester. So you have to memorize semua homologous series ni. Okey. So the homologous series has the following characteristic. So setiap keluarga ni, homologous series ni mempunyai the same general formula. Okay, for example, kita tengok homologous series for keluarga alkane. So dia punya general formula CnH2n plus 2, where n start from 1, 2, 3. Okay, n ni adalah the number of carbon atom. Okay, sebab dia carbon compound kan, of course dia kena ada carbon. Jadi C ni adalah carbon, H ni hydrogen. Okay, so N ni adalah number of carbon. Contohnya dalam compound ni ada, dia boleh jadi, dia boleh mula dengan 1 carbon, then ada 2 carbon, 3 dan seterusnya. Jadi you punya syllabus akan belajar sampai carbon 10. N ni sampai 10. Okay, ini general formula for keluarga alkane, CnH2n plus 2. Okay. Whereas for alkene, family alkene, homologous series alkene, dia punya general formula is CnH2n. Jadi you tengok berbeza dengan alkane. That's why dia mempunyai general formula dia yang tersendiri. Okay, N bermula dengan 2. Yang tadi bermula dengan 1. Ada reason dia. Nanti kita akan explain later on in details lah bila masuk dalam dia punya group alkene. Okay, then alkyne CnH2n minus 2, alcohol CnH2n plus 1 OH. Okay, carboxylic acid CnH2n plus 1 COOH, and ester CmH2n plus 1 COO CnH2n plus 1. Okay, this general formula you must memorize. Kena ingat. Nanti you dah jumpa banyak kali, you akan automatically ingat lah. Alright. So, next, the homologous series has the same functional group. Okay, makna dia, you tengok dalam setiap homologous series ni, dia ada functional group. Okay, yang tersendiri. Dan setiap ahli dalam keluarga ni, contohnya ahli dia carbon 1, carbon 2, carbon 3 lah. Dia mempunyai functional group yang sama. Iaitu kalau alkane, dia punya functional group, dia single bond between carbon atom. Jadi di antara carbon atom ni, dia single bond macam ni. Kita dah belajar masa form 4 ada single, double and triple bond, right? Jadi alkane ni, antara carbon dengan carbon, dia adalah single bond.
Okey, manakala untuk family homologous series alkene, dia punya functional group double bond between carbon atoms. Jadi you tengok kat sini, between carbon atom di antara dua carbon atom dia mesti ada double bond. Kalau alkene tadi dia single bond sahaja. Okey, nampak beza That's why dia punya N bermula dengan 2. Sebab dia mesti ada double bond between carbon atom. Jadi bila between carbon atom, minimum mesti ada 2 carbon lah. Tak boleh ada 1. Alkane dia mula dengan 1 tadi. Sebab dia tak ada double bond. Okay. This one mula dengan 2 because dia ada double bond between carbon atoms. Okay. Alkyne. Okay. Dia punya functional group adalah triple bond between carbon atoms. Okay, also between carbon atoms. Bermakna minimum dia kena ada 2 carbon atoms. Di antara carbon atom tu dia ada triple bond. Ikatan ganda 3 ni. Okay, so that's why N dia juga bermula dengan 2 sebab dia triple bond between 2 carbon atom. Ingat antara carbon atom, bukan carbon dengan hydrogen ataupun unsur-unsur lain. Dia mesti carbon dengan carbon. Okay. Next, for homologous series alcohol, okay, jadi dia punya functional group adalah hydroxyl group, iaitu OH. So dalam formula, general formula ni, dia duduk di belakang ni. Ni kita panggil functional group untuk alkohol, iaitu hydroxyl group. Untuk carboxylic acid pula, dia punya nama functional group is carboxyl. Carboxylic, jadi carboxyl. Alright. So dia punya ni COOH, C double O OH di sini. So dalam formula dia duduk belakang sini. Sama macam alkohol juga. OH dia duduk di belakang sekali. Okay. And the last homologous series is ester, known as carboxylate group. Dia punya functional group dia adalah carboxylate group. So dia punya formula group COO. COO ni dia duduk tengah. COO yang ni. Okay, dia duduk tengah Alright. Okay, nanti akan belajar lagi details dalam next subtopic. Alright. The same chemical properties. Next properties, karakteristik adalah dalam setiap homologous series itu dia mempunyai sifat kimia yang sama. Jadi dalam kumpulan yang sama, dalam homologous series yang sama, sifat mereka adalah sama. Contohnya alkane, di antara ahli 1 karbon, 2 karbon, 3 karbon, semuanya sifat kimia dia sama. Okey, alkene samalah juga untuk yang grup-grup yang lain. Dalam kumpulan yang sama, homologous series yang sama, mereka akan mempunyai sifat kimia yang sama. Okey. Next, consecutive member differs by 1 carbon atom and 2 hydrogen atom. Okey, this one you akan nampak bila kita belajar dalam isomerism ataupun melukis struktur lepas ni. The same goes untuk physical properties. You akan tengok dalam dia punya structure. So physical property dia beritahu gradually change from one member to the next. Okay, contoh physical properties ni dia punya sifat fizik ni contohnya macam melting point, boiling point. Okay, properties yang you boleh measure, macam temperature kan, melting point, boiling point, lagi dia punya rupa dia, warna apa dia, gas ke, solid ke, liquid ke, itu adalah semua mengenai physical properties. Alright. Next, what is a functional group? Okay, yang tadi kan, setiap homologous series mempunyai functional group yang berbeza. So, a functional group is a group of atoms. Group of atoms. They are bonded to organic molecular compound. Okay, so functional group determines the chemical properties of the homologous series. Okay, so ni functional group ni, sekumpulan atom yang terikat pada sesuatu compound. Functional group ni ialah yang menentukan sifat kimia sesuatu compound. Jadi very important. Nak tahu dia punya sifat kimia, kena tengok dia punya functional group. Okay, then the chemical reaction occur at the functional group. Sebab apa? Sebab chemical reaction akan berlaku pada kawasan yang ada functional group ni nanti. Dalam compound tu, area yang ada functional group, di situlah akan berlakunya tindak balas kimia. Okey, disebabkan apa? Okey, biasanya kawasan functional group ni dia tidak stable. Jadi easy to occur the chemical reaction. Alright. And
Each homologous series consists of members according to the number of carbon atom, which is N. Okey, ni dah tadi. N ni refer pada number of carbon atom, ada berapa banyak. Jadi kita belajar 1 hingga 10. Okey, jadi setiap satu family ni ada 10. Dia punya maksimum carbon atom yang you akan belajar. Actually dia lebih, tapi you punya syllabus sampai 10 saja. Okey. Okey, so setiap nombor karbon ni dia dah ada nama dia tersendiri. Okey, contohnya kalau karbon 1 ini you kena remember lah. Number of carbon atom is 1 and 1. Nama dia math kat depan. Okey, nanti kita belajar naming dia lepas ni. Okey, sini jadi ada 2 karbon, nama dia F, 3 prop, 4 boot, 5 pen, 6 heads, 7 heb, 8 oc, 9 non, 10 deck. Okey, jadi you kena ingatlah dia punya nama-nama ni berdasarkan number of carbon atom. Okay, and then bahagian belakang nama dia, nama family dia. Okay, nanti you kena tambahlah root tambah dengan suffix ni ending dia. Okay, okay, sekiranya dari family Alkene, belakang dia akan nama ANE, ANE, samalah dengan dia punya homologous series. Alkene kan belakang dia ANE, jadi dia punya nama pun nanti akan jadi ANE. The same goes for Alkene, belakang dia beza dia akan ada ENE, gantikan saja. Okey, contoh cikgu ambil 3 karbon. Okey, jadi nama depan dia prop. Belakang dia sekiranya dia family alkane, dia akan jadi propane. Prop tambah ANE. Sekiranya dia adalah family alkene, dia akan jadi propene. Belakang dia tambah prop tambah ENE. Sekiranya dia family ataupun homologous series alkyne, tambah je lah prop tambah YNE, propine. Alright. And seterusnya. Okay, alright. Nanti kita tengok lagi detail. Alright, next, molecular formula, structural formula, and nomenclature of homologous series. Okay, nomenclature ni penamaan. Okay, so what is a molecular formula? It's the chemical formula. Ni chemical formula that show the type and actual number of atoms of element in a molecule. Okay, jadi dia adalah formula yang menunjukkan jenis dan juga nombor sebenar bilangan atom yang ada dalam sesuatu compound. That's why dia tulis dalam keadaan formula. So kat sini kita tahu type of atom. Dia adalah carbon atom dan hydrogen atom. Actual number bermakna bilangan dia. Jadi di sini ada 1 carbon atom, ada 4 hydrogen atom. Alright. Ini kita panggil molecular formula. Contoh for methane. Jadi meth. Meth tadi adalah meth, 1 carbon. Alright. And then ANE belakang bermakna dia family alkane. Family alkane. ANE di sini. Alright. Jadi CH4. Macam mana dapat CH4? Ganti masuk dalam formula ni. CnH2n plus 2. Jadi C dia, N dia 1. Yang ni masuk 1 sini, dia akan dapat C1. Bila 1 tak tulis lah. H 2 darab 2 tambah 2 darab 1 tambah dengan 2 dapat 4. Jadi dapatlah CH4. Ingat bila ada nombor 1 kita tak tulis nombor 1. Lebih daripada 1 baru kita tulis nombor dia. Okay. Then this one is electron arrangement. Ini kita kaitkan dengan chapter 5. You dah belajar dah. Macam mana nak buat dia punya electron arrangement. This one adalah covalent compound because dia between carbon and hydrogen. Both are non-metal. Jadi dia akan share dia punya electron valence untuk achieve octet and duplex electron arrangement. Okay, for carbon dia adalah 2, 4. Okay, jadi petala pertama 2, petala kedua 4 yang warna hitam ni. Jadi 1, 2, 3, 4. Manakala ada 4 hydrogen. Hydrogen kita tahu dia punya electron arrangement is 1. Satu ni yang biru ni. Jadi in order to stable, hydrogen must share 1 electron dengan carbon. Carbon pula mesti share 1 electron dengan 4 atom hydrogen. Jadi bila dia share sini 2, sini 2, sini 2, sini 2, carbon dah achieve octet. Manakala hydrogen dah achieve 2 is duplex. Dua-dua dah achieve stable electron arrangement. Alright. So di kawasan inilah yang dia share elektron lah terhasilnya
bond. Okay, so kita pun buatlah garisan ni di antara carbon and hydrogen. Dia represent one pair. One pair bermakna sepasang. Sepasang ni maknanya dua elektron. Satu daripada hydrogen, satu daripada carbon. Of electron share to form a single covalent bond. Ini dah single covalent bond bila sepasang elektron yang dikongsi. Kalau dia double covalent bond bermakna dia ada dua pair. Two pairs. Bermakna di sini nanti akan ada 4 elektron yang dia akan share. Kita tengok lepas ni contoh. Okay. So di sini cara lukis, ingat yang you lukis garis-garis ni represent dia punya sharing of bond. Bermakna macam ni ada 2 elektron. Jadi 2, 4, 6, 8. Jadi dah maksimum dah. Jadi dah cukup 8 maksimum. Dah betul lah dia punya lukisan. Dia tak boleh kurang, tak boleh lebih. Okay, kalau you tengok contoh ada 5 garisan, bermakna tak logik lah. Dia dah ada 10 elektron. Mana ada kita belajar cuma octet maksimum. Alright. Hydrogen 2 lah. Sebab dari sini satu atom 2. Ini satu atom 2. Satu atom 2. Carbon dia ada 8. Because dia kesemuanya milik dia ni. Yang line-line ni. Bond. Okay. Alright. Naming. Okay, macam cikgu cakap tadi, dia ada 2 bahagian, nama depan dan nama belakang. Okay, nama depan ni berdasarkan dia punya number of carbon atom dan suffix ending dia represent the homologous series. Family apa? Okay, contoh di sini, kita ambil 5 carbon. Sekiranya dia adalah family alkane, dia akan jadi pent. Tambah ane belakang, pentane. Sekiranya dia adalah family ataupun homologous alkene, dia akan jadi pentene. Pen tambah ene. Kalau dia family ataupun homologous series alcohol, dia akan jadi pentanol. Okay, sorry, this should be anol cikgu rasa ni. Okay, anol anol. Okay, nanti kita belajar lagi naming untuk alkohol. Alright, sekiranya dia homologous series alkyne, dia akan jadi pentyne. Yang ni anoic acid. Alright, kita ada correction. Lepas ni masuk family ni cikgu akan ajar lagi detail. Alright, abaikan dulu kita tengok yang 3 terawal dahulu. Alright, example tadi Okay, contoh write the molecular formula and name of alkane. Tengok family alkane with 3 carbon atom. Jadi you tengoklah 3 carbon atom di sini prop. Jadi masuk dia punya general formula. Okay, nak tahu dia punya formula, macam mana molecular formula, kena masuk dalam general formula. General formula untuk alkane adalah CnH2n plus 2. That's why kena ingat. Jadi gantilah N tu dengan 3. Jadi kita dapat C3, H2 dapat 3 tambah 2 dapat 8. Jadi C3H8. Jadi nama dia daripada depan ni, dia punya root name is prop. Because dia 3 carbon, suffix ataupun ending dia daripada family alkane. Jadi dia kena ane. Jadi nama dia propane. Sambungkan dia terus jadi satu perkataan. Okay, so naming ni ataupun nomenclature of the organic compound is based on the regulation set by the IUPAC, which is the International Union of Pure and Applied Chemistry. Alright. So let's we go through. Kita tengok in detail for the first homologous series, which is alkane. In Malay, alkana. Alright. So this is the example of the alkane. Okay, photograph show the use of member of alkane homologous series in their natural existence. Okay, for cooking, contoh the thin wet sea layer on fruits. Lapisan macam ni, wet yang macam berminyak tu pada permukaan buah-buahan, sebenarnya itulah salah satu contoh alkane. And second adalah paling common sekali butane gas yang digunakan untuk memasak kat dapur. Dalam tong gas tu adalah butane gas. Itu adalah contoh alkane. Okay, so alkane ni adalah saturated hydrocarbon. Kenapa dia saturated? Because the presence of the single covalent bond between the carbon atom. Dia satu rated tepu. Bermakna dia cukup 4. Semuanya saturated dah tepu. 4 bonding. Alright. Ada 4 dah octet. Okay, semuanya adalah single covalent bond. Okay, so functional group dia adalah single covalent bond between carbon atom. And dia punya general formula CnH2n plus 2, where N start from 1 to 3. This one you have to memorize. Okay. So cara nak melukis dan juga naming dia, cikgu dah ajar tadi. Okay, for the first member which is N equal to 1. Okay, carbon dia 1. Jadi replace dalam dia punya general formula CnH2n plus 1. Jadi C1H darab 2 darab 1 tambah 2 dapat CH4. Jadi nak lukis satu carbon
ada 4 hidrogen. Jadi 1, 2, 3, 4. Very easy. Alright, nama dia satu carbon mat tambah belakang ANE, methane. Alright. So each carbon atom is bonded to 4 atoms by single covalent bond. Okay, alright. Second is ethane. Okay, add is dua carbon. Okay, add is dua carbon. Jadi masuk formula dapat C2H6. Okay, so nak lukis dia. Okay, cikgu terus ajar lukis Alright. Jadi lukis carbon dulu. Okay, so ada dua carbon. Di antara dua carbon ni sebab dia alkane, dia single bond. Letak single bond. Kemudian ada berapa hidrogen? Ada 6. Jadi letaklah 6 cacak-cacak bond pada carbon. Sini dah ada 1. Bermakna 2, 3, 4, 5, 6. Okay, should be 6. Okay. Jadi yang letak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lukis dia punya bonding dulu. Okay, you kira. Mesti octet. Okay, siapa octet carbon ni? Carbon ni 1, 2, 3, 4. Dah ada 4 bond, octet. Carbon sebelah nombor 2 ni 1, 2, 3, 4. Baru dah octet. Baru kita letak hidrogen. Letaklah hidrogen di sekeliling dia pada dia punya bonding. Dapatlah C2H6. Cukup. Baru betul dia punya formula. You kena kira dulu. Tak cukup bermakna drawing you salah. Actually you boleh semak. Alright, so this is the first task you have to complete. Okay, you just sambung dia punya table ni. Okay, you kena draw the first 10 member of alkane. Jadi dah ada example sampai 2. You just continue je table ni. Buat carbon 3, nama apa, formula dia apa, then lukis dia punya structure. Okay, ni your first task. Alright. Then we move on to second homologous series, which is alkene. Dalam bahasa Melayunya alkina, kalau tak silap cikgu. Okay, contohnya adalah dalam ripenis banana. Okay, buah-buahan yang masak dia akan mengeluarkan gas ethene. Okay, gas ethene ni lah yang menyebabkan proses ranum masak, buah tu masak jadi lagi cepat. So ethene gas ni adalah salah satu contoh alkina. Okay, alkene is unsaturated hydrocarbon. Hydrocarbon tak tepu. Sebab apa? Sebab dia ada the presence of double covalent bond between the carbon atom. Because dia dah ada double bond, dia akan jadi unsaturated. Dia saturated bila dia single. Satu is single. Satu is single bond. Unsaturated maknanya double ataupun triple bond. Alright. So general formula is CnH2n, where n starts from 2. Ingatlah, formula dia CnH2n, tak ada tambah-tambah lagi. Ini direct saja, CnH2n, where n start from 2. Kenapa bermula dengan 2? Because dia mesti ada double bond antara dua carbon. Jadi tak boleh ada satu carbon. Kalau satu carbon nak buat double bond dengan siapa? That's why kena ada dua carbon. So N dia bermula dengan 2. Jadi dalam grup alkene dia tak ada methane, tak ada satu carbon. Dia terus ethene. The first ahli dia, okay, ahli dia adalah the first is ethene, bermula dengan 2 carbon dan seterusnya. Alright. Contoh kita tengok N bermula dengan 2, paling simple sekali iaitu add. Jadi masuk formula C2H2 darab 2 dapat C2H4. Jadi kita pun lukislah. Okey, di antara dua carbon ni mesti letak satu double bond. Okey, kemudian ada 4 hidrogen. Okey, bermakna carbon ni sini dah ada 2. Jadi 2 lagi tempat yang dia boleh ada bond. Jadi lukislah carbon sebelah sini 1, 2. Okey, bermakna dah 4 carbon ni, lebih lagi 2 kena letak pada carbon nombor 2. Sini 1, sini 1. Bermakna carbon ini dah achieve octet, ini pun dah achieve octet. Jadi hidrogen kita letaklah di sekeliling dia. Okey, yang ada bond tadi. Alright, so nama dia senang sahaja macam tadi juga. Since 2 carbon, dia adalah F. Belakang dia, ending dia adalah nama family dia. Dia adalah ada double bond bermakna alkene. Belakang dia mesti ENE, ethene. Okey. Very easy, right? Okay, next example is propene. Okay, 3 carbon. Jadi masuk formula CnH2n, C3 akan jadi H6. Jadi first step kita draw dulu straight line 3 carbon. Okay, then carbon pertama kita kena letak double bond. Mesti ada satu double bond. Okay, nak lukis sini boleh tak? Carbon kedua ni? Boleh juga. Dia akan jadi sama. In practice, biasa kita akan lukis yang carbon pertama lah. Jadi kita letak di sini double bond dia. Alright. Okay, jadi ada lagi 6 hidrogen. Okay, so nak letak di mana? Okay, di sini di carbon ni sudah ada 2.
bond, jadi balance boleh isi lagi 2. Letak sini 1, sini 1. Okey, dah 2, ada 4 lagi. Alright, carbon sini 1, 2, 3. Jadi balance 1 lagi boleh letak di sini. Alright, dah 3 kan? Okey, lagi 3 carbon berada di carbon yang sini. Kenapa? Because carbon ni baru ada 1 bonding. Jadi nak cukupkan 4. 1, 2, 3. Jadi cukuplah 6 carbon, 3 karbon, 6 hidrogen. Jadi kita perlu lukislah dia punya cacak-cacak ni kan. Dia punya bonding. So kira 1, 2, 3, 4 beres karbon ni pula 1, 2, 3, 4 beres karbon yang ni, yang last 1, 2, 3, 4 semua dah oktet. Jadi bubuhlah hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karbon 1, 2, 3. Jadi cukup dengan formula. Molekular formula dah ngam dengan structural formula. Maka betul lah you punya lukisan. Alright, and for boot one in. Okay, 4 karbon. Okey, bila mula 4 karbon, nama dia dah ada 1 di tengah ni. Okey, kenapa 1 di tengah? 1 ni merujuk pada kedudukan double bond dalam rantai ni. Okey, dalam rantai karbon ni. Dia 4 karbon, jadi double bond ni berada pada karbon nombor 1. Okey, kita mula kira ni karbon 1, karbon 2, 3 dan 4. Jadi nama dia, that's why both one in. Okey, example sekiranya cikgu gerakkan double bond, cikgu letak di sini. Okey, di sini bermakna kita kiralah ni 1, ni 2, bermakna double bond berada karbon nombor 2. Okey, jadi nama dia akan jadi boot two in. Itu you belajar nanti isomerism. Untuk sekarang you just lukis pada karbon pertama sahaja. Semua cikgu nak double bond berada pada karbon pertama. Okey, tak perlu nak letak di karbon-karbon yang lain dulu. Yang tu kita belajar lepas ni. Okey, jadi formula C4H8 sama juga. Okey, cukupkan dia punya hidrogen. Ingat di bawah double bond ni memang tak ada hidrogen dah. Sebab dia dah ada di sini 2. Jadi tak boleh nak tambah lagi sini. You tambah bawah 2 ni, tambah di sini 1 lagi, dia akan jadi 5 dah bonding. Dia dah lebih daripada maksimum dia oktet, iaitu 8 kan. Bermakna 4 lah. 1, 2, 3, 4. Okey. Alright. Faham Ni pun sama juga. Di mana ada double bond, ingat di bawah dia dah tak boleh tambah dengan hidrogen lagi. That's why hidrogen dia cuma 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. So this is your second task. Okay, you have to draw the first 9 members of Alkene. Jadi dah ada 4, continue saja lagi sampai 9. Buatlah ikut dia punya ni. Alright, table ni. Alright, the last for today is Alkyne. Alkuna. Alright, also unsaturated hydrocarbon. Sebab apa? Sebab dia ada triple bond between carbon atom. Dia dah tak single. Bila tak single bukan satu lah, dia unsaturated. Alright. So general formula CnH2n minus 2. Berbeza dengan alkene tadi CnH2n. Yang ni 2n minus 2. Sama juga n bermula dengan 2. Kenapa dengan 2? Because dia ada triple bond antara 2 karbon. Jadi mesti minimum dia kena ada 2 karbon. Tak boleh 1. Sebab nak buat triple bond ni antara 2 karbon. Alright. So terus tengok example. Kita tengok n equal to 2, karbon 2 masuk formula Cn 2 darab 2 adalah 4, dapat C2H2. Jadi terus lukis 2 karbon, di antara karbon tu kena ada triple bond, bermakna sini dah 3. Mana balance lagi dia boleh buat bond ni cuma tinggal 1. Okay, that's why hidrogen dia sini cuma ada 1, dan C pun ini pun sama juga. Since dah ada 3, cuma balance ada 1 lagi. Alright, jadi beginilah formula dia, C2H2. Alright, nama dia 2 carbon at family alkyne. Jadi belakang YNE, nama dia ethyne. Okey, kalau 5 pentyne, 4 butyne dan seterusnya. Okey, drawing very simple, sama juga macam tadi. Kita tengok contoh untuk 3 karbon dahulu. Okey, alright. Jadi masuk general formula tadi akan dapat C3H4. C3H darab 2 darab dengan 3 darab 2 6, tolak dengan 2 dapat 4. Jadi C3H4. Jadi lukis macam biasa, lukis straight chain carbon dulu. 3 karbon pertama, terus letak triple bond. Sini single bond lah. Okay, alright. And then kira hidrogen ada 4. Jadi nak letak di mana? Okay. Jadi sini you tengok dah ada 3, bermakna karbon yang ini pertama cuma balance lebih 1 saja lagi. Okey, karbon kedua tengok 1, 2, 3, oh dah ada sini 1, 4. Jadi dah tak boleh nak tambah hidrogen lagi pada karbon ni sebab dia dah oktet. Alright. Jadi lebih 3 lagi kan? Tadi cuma tambah 1 hidrogen. Jadi 3 lagi karbon berada pada karbon nombor 3 ni. Kenapa? Dia cuma baru ada 1 saja. Jadi boleh letak lagi 1, 2,
3. Alright. Jadilah macam ni, dan baru kita letak hidrogen. Cukuplah 3 ada, C ada 3, 3C, H ada 4. 3, 4. Alright. Sama juga untuk 4 karbon macam alkene tadi. Okey, dia dah mula ada nombor. Nombor ni refer pada kedudukan triple bond. Okey, nanti dia akan ada 2 boot 2 in. Nanti itu kita belajar lah isomerism. Untuk yang this ni untuk this one you just lukis yang straight chain yang carbon triple bond berada pada carbon pertama saja. Jangan letak pada carbon yang nombor 2, nombor 3. Jangan letak carbon pertama dahulu. Alright. Jadi untuk C4 cikgu tunjuk contoh lagi sekali. Alright. Lukis straight chain 4 carbon. Carbon pertama ada triple bond, yang lain semua single bond. Okay, then terus kira punya hidrogen ada 6. Jadi carbon ni dah ada 3. Jadi lebih lagi 1 sini. Carbon ini dah cukup 4. Jadi tak boleh letak hidrogen. Lagi 5. Okay, carbon ini. Tengok dah ada 2. Jadi tinggal lagi 2 tempat kosong. Kan boleh isi untuk oktet. Jadi 1 di atas, 1 di bawah. Okay, carbon ni pula. Sini dah ada 1. Keliling dia 3 lagi kosong. 1, 2, 3. Jadi letaklah hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright. Very easy. Okay. So dapatlah butane. But 1 ataupun butane. Alright. Jadi this is your last task, task 3. Just continue this table. You have to draw the first 6 member only. Dah ada 4, 5, 6. Cuma 2 lagi dilukis. Alright. Okay, that's all for today's lessons. Next class we are going to continue for the alcohol and carboxylic acid. Alright, that's all.